badan kena tegak. Shopping buang lemak, betul. Ini tajuk shopping buang lemak. Sambil shopping, sambil buang, sambil nyanyi, sambil enjoy. 1, 2, 3. Bila fikir nak kurus badan, mesti takut makan. Sanggup beli lagi bila kurus dan ubat cerebere. Banyak duit dah hilang sampai poket sudah berlubang. Hari-hari harap bangun pagi badan terus kurus. Marilah shopping buang lemak sebab kita nak sehat. Shopping buang lemak, kita juga nak cantik. Shopping buang lemak, jangan lupa makan sihat. Shopping buang lemak, barulah boleh capai 5K. 5K ialah kesihatan, kecantikan, keyakinan, kebahagiaan dengan kesyukuran.